Hujan lebat sejak jam 5 petang tadi menyebabkan beberapa lokasi di ibu kota dinaiki air. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia atau JPBM Kuala Lumpur memaklumkan pihaknya menerima 4 laporan banjir kilat dan 2 kes pokok tumbang. Menurutnya, banjir kilat berlaku di Jalan 21/26, Taman Suri Rampai, Jalan Hang Likiu, Jalan Segambut dan Jalan Keramat. Katanya anggota bomber kejarkan ke lokasi dan mendapati air naik 0.5 hingga 0.9 meter namun surut tidak lama kemudian. Beliau berkata, kejadian pokok tumbang pula dilaporkan di Jalan Damansara dan Projek Perumahan Rakyat atau PPR Air Panas namun tidak membabitkan mangsa. Tambahnya, anggota bomber kemudian mengalihkan serpihan pokok yang tumbang supaya tidak menghalang trafik di kawasan terbabit.